Selagi kita masih hidup, kita ada peluang yang banyak. Tetapi kita bayangkan orang yang telah meninggal dunia, di bawah kaki kita ni ada satu alam yang mana hari-hari mereka minta nak balik. Rabbi irji'un, ya Allah, kami nak balik, ya Allah. La'alli a'mal solihan fima taraktu. Kalau kami balik, kami nak buat segala amal soleh yang telah kami tinggalkan suatu kami berada di dunia dulu. Allah telah jawab, kalla, selama-lamanya tidak, never ever, tak boleh lagi dah. Innaha kalimatun huwa qailuha. Itulah kalimah yang akan kamu ulang-ulang, nak balik, nak balik, nak balik, nak balik, nak balik, nak balik. Ha, kalau kita jemur juga, ya lah. Bukan seorang minta nak balik ni. Juta-juta daripada zaman Nabi Adam sampai hari ni yang mati, semua minta nak balik ke dunia. Nak buat amal soleh, nak balik nak buat amal soleh. Tetapi kita masih hidup ni, Masya Allah. Orang di bawah kata, untungnya kamu di atas. Kamu masih hidup, tapi kamu dalam kelalaian. Kami ni dah mati, dah sedar. Tapi dah tak ada peluang lagi dah. Sebab itulah insya-Allah sebelum kita terlambat, sebelum kita kembali kepada Allah Taala, insya-Allah kita azam hari-hari kita keluar daripada rumah kita, hari ini aku nak jadi satu hamba Allah yang terbaik, yang hebat. Alladzina yamshuna fil ardi hauna, golongan yang berjalan di atas muka bumi dalam keadaan merendah diri. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, bila orang jahil tegur mereka, mereka kata assalamualaikum. Banyak ibadat di malam hari, banyak menunaikan perintah Allah, banyak mengamalkan sunnah Rasulullah. InsyaAllah mudah-mudahan kita akan kembali dengan kejayaan yang gilang gemilang, insyaAllah. Saya rasa sekian dulu perkongsian kita pada pagi ini. InsyaAllah mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan majlis kita, ilmu kita pada pagi ini, insyaAllah menjadikan salah satu daripada amal soleh yang bakal dicatatkan oleh malaikat di dalam buku catatan amal kita pada hari ini, insyaAllah. Jadi saya rasa sekian dulu aku lukau lihada. Wa astaghfirullahalazim wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat. Fastaghfiru innahu wal ghafur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al jam'an hadha jam'an marhumah. وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما بمنك وفضلك وكرمك برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم جملنا بالعافيه والسلامه وحققنا بالتقوى والاستقامه وعذنا من موجبات الندامه في الاهل والمال انك على كل شيء قدير اللهم اهدنا واهد بنا واهد للناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى ولا تجعلنا سببا لمن ضل وغوى اللهم ردنا ورد المسلمين الى دينك ردا جميلا اللهم احي الدين كله في العالم كله اللهم انشر الهداية كله في العالم كله اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة اللهم أدخلنا الجنة برحمتك الواسعة اللهم أدخلنا الجنة بشفاعة نبينا محمد صلى الله السلام اللهم ادخلنا جنتك بغير حساب ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم مولانا دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.